Hai guys, jumpa lagi kita kali ni. Kali ni kita nak buat rendang daging. Ni version mak aku. Actually dia yang tunjuk macam mana nak buat. Actually setiap tahun pun yalah menu ni lah. So sebelum terlambat, saya dari Taufik Halim Channel ingin mengucapkan selamat Hari Raya. Maaf zahir batin, mana-mana yang terkasar bahasa ke, aku minta maaf lah. So jomlah kita tengok cara macam mana kita nak buat rendang ni sampai habis.
Alhamdulillah, rendang kita pun dah siap. Benda ni kalau rendang ni kalau nak biar dia kering sikit pun tak apa, nak basah sikit pun tak apa, tak ada masalah. So korang mana-mana yang suka resipi ni boleh cuba dan try untuk buat sendiri. So, mana-mana yang sukakan video saya ni, jangan lupa subscribe, like dan share. Yang paling penting sekali tekan tombol loceng. Semoga kita jumpa di next video. Assalamualaikum.